Oh nak tunjuk jubuh makin noreh dua hari. Piti kawai dia mau ambil resap kotak abang arupah mana. Dia mau mari duit kawai tu kawai taji dia mau setahun noreh kita kawai. Kau itu mana? Tujuh? Tujuh dia menil lah. Baik, berapa piti kita ni? Waktu guru atas surat kena ajiknya 1,000 juta. Kok sebenarnya ambil kira 1.7 bilion, 1,700 juta. Tapi bapa yang minta kurang pada takut dia terkejut. Jadi tok guru ni dia juga semua. Minta alah kurang sikit. Bukan kata tak sihat 700 juta nak juga. Tapi minta lepas ni yang terkejut sangat. Jadi kita ada kalau ada 1,700 juta. Banyak piti tu. Dia tok guru ni dia guna piti tidak sekolah orang lain guna piti. Bilik air dia pakai lelon ni. Ambo ingat masa ambo jadi setiap saat kepala dulu. Ambo kena marah satunya ialah tubik bilik air tak tutup aku. Kena marah. Berapa sen? Dia kata tak kira berapa sen pun kena jimat duit rakyat ni. Ah, kalau berapa sen pun kena jimat boleh 1,700 juta tahulah tak bagi lagu mana. Tapi kalau bilik ke UMNO 1,700 juta 3 hari habis. Dia bayarlah kita 500 esok lusa nak mengundi. Tentu dia ambil banyak pada tu lagi. Tak kira dia ambil 1,000 bagi kita 2,000. Dia ambil 200 ribu dia bagi kita 500. Ada lagi dengan dia berapa ratus ribu lagi. Kerjaan lagu ni tak sudah. Sebab tu kerjaan lagu ni Datuk Seri Anwar Ibrahim nak keboh. Nak keboh. Pakat dengan Tuan Aziz Tuku Wajah Hadi Lim Kisya hamba rasa oh senapah lagi keboh. Dacing UMNO Barisan Nasional ni. Tapi start tangga daripada mana ura dulu lah kalau lagu mana. Kalau dia kata setuju lah kata hamba boleh berhenti lah aku nak kauli. Hazza wastafirullahalazim li walakum. Wassalam.